عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Bersua kembali dalam TV Helwan siri seterusnya. Kali ini kita nak bersembang tentang bagaimana kita menilai, bagaimana kita merasai di hati kita antara sayang kita kepada ibu dan sayang kita kepada Allah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah An-Nahl ayat 78 yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Yang artinya, dan Allah mengeluarkan kamu daripada perut ibu kamu dalam keadaan kamu tak tahu satu benda pun, namun dialah yang menjadikan untuk kamu pendengaran, penglihatan dan akal. Mudah-mudahan dengan diberinya pendengaran, penglihatan dan akal ini, kamu menjadi orang yang bersyukur. Ayat ini menyebut tentang mak kita, menyebut tentang jasa Allah mencipta kita. Jasa Allah sesudah mencipta, beri kita pendengaran, penglihatan dan akal. Jadi yang mana kita berhutang budi? Dalam ayat ini disebut ibu kita mengandung, melahirkan, tapi Allah yang mengeluarkan daripada perut ibu kita, mana memberi kita sempat bernyawa. Bila kita dibesarkan oleh ibu, ibu bagi kita makan, pakai, didik kita, bersama kita sampai kita jadi muda, remaja, ya, kita kenal ibu, kita sayang ibu. Tapi ayat ini menerangkan ibu kamu sekadar mengandungkan, sekadar melahirkan, kemudian bagi kamu makan, ya, padahal Allah yang mencipta kamu. Lepas tu Allah izinkan kamu keluar ke bumi. Disebut dalam ayat tadi, akhrajakum min butuni ummahatikum, mengeluarkan kamu daripada perut ibu, maknanya mengizinkan kamu bernyawa. Kalau Allah nak matikan kita, tak jadi lahir, mak kita tak boleh buat apa. Jadi kita lahir boleh seronok di atas muka bumi ni, ibu kita pun kita kena kenal, Allah pun kita kena kenal. Kemudian kita membesar, ya, daripada kita merangkak sampai kita boleh berlari anak, sampai kita boleh jadi remaja, muda, boleh menulis, boleh memandu, boleh melompat, boleh berfikir, boleh memimpin. Semua itu berpunca daripada Allah bagi kita pendengaran sampai kita boleh belajar, penglihatan sampai kita boleh kutip ilmu. Kemudian semuanya dipindahkan kepada akal sampai kita jadi boleh berfikir, boleh buat macam-macam, boleh menulis, boleh mengarang, boleh bertukang, boleh memandu, boleh mencipta komputer, ya, boleh bersembang, boleh bermain dan sebagainya. Maka yang lebih berjasa, ayat ini beritahu, ialah Allah. Dia mencipta, bagi nyawa, bagi sempat kita hidup di bumi, kemudian dia bagi kita peluang untuk berpengalaman, jadi hebat. Maka kalau ibu kita pun kita rasa segan, maka dengan Allah kita perlu rasa sebaik, lagi segan. Kalau dengan ibu kita kita rasa terhutang budi, dengan Allah lebih-lebih lagi kita perlu rasa terhutang budi, ya? Bila kita rasa malu kepada Allah, bermakna kita sudah iktiraf Allah, kita sudah syukur kepada dia. Bila kita taat kepada dia, kita syukur kepada dia. Seumpama kita taat kepada mak kita. Jadi ayat ni nak bagi tahu, kalau dengan ibu pun kamu sensitif, maka dengan Allah lebih-lebih lagi sensitif. Apa yang ibu suka, kita akan buat kerana hormat ibu. Apa yang Allah suka, kita buat kerana kita hormat Allah, kita beriman kepada Allah. Ini yang dikatakan orang yang bersyukur. Jadi perasaan itu sama, duduk di hati,
sayang pada ibu pun duduk di hati, sayang pada Allah, beriman pada Allah pun duduk di hati. Cuma lazimnya manusia ini, dia ingat ibu tapi dia tidak ingat Allah. Dia kenang jasa ibu, dia lupa nak kenang jasa Allah. Okay? Ada satu perumpamaan, seorang tukang kebun dengan tuan rumah dan seekor anjing. Tuan rumah bagi wang, bagi duit supaya tukang kebun ni beli makanan anjing. Tapi yang beri makan, yang menghidang makan, yang letak dalam pinggan supaya anjing tu makan, tukang kebun. Maka anjing tu lebih sayang daripada tukang kebun, kerana hari-hari dia tengok tukang kebun, dia tak tengok tuan rumah. Padahal makanan dia berpunca daripada wang yang diberikan oleh tuan rumah. Jadi kita tak boleh buat macam itu. Kita hanya sayang kepada orang yang depan kita je. Padahal yang mencipta kita, yang kita tak nampak ni, al-ghaib ini, yang tak nampak inilah yang lebih berjasa. Maka marilah kita hargai dengan beriman kepada Allah, mentaatinya, supaya hidup kita mulia. Qul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.